Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda sedang bersama kami di Kapsul KKM 365 di mana kami akan membawakan rangkuman berita mengenai isu-isu kesihatan, dasar kesihatan dan perkhidmatan kesihatan yang terkini sepanjang bulan Julai 2023. Penambahbaikan klinik-klinik daif. Kementerian Kesihatan Malaysia telah mengenal pasti 436 klinik daif di seluruh negara yang memerlukan kerja-kerja pembaikan dan naik taraf pada tahun ini. Sehingga tahun 2025, KKM menyasarkan untuk membaik pulih sebanyak 1,200 klinik dan fasiliti daif melalui 3 fasa. KKM juga amat komited untuk melaksanakan amanah bagi menyediakan kemudahan dan infrastruktur fasiliti kesihatan di seluruh negara. Pecahan bagi setiap negeri yang telah dikenal pasti adalah seperti berikut. Pelancaran program Madani Afiat pada 9 Julai 2023 Yang Berhormat Dr. Zaliha Mustafa, Menteri Kesihatan bersama-sama Yang Berhormat Datuk Seri Amuddin Syari, Menteri Besar Selangor telah menyempurnakan Majlis Pelancaran Madani Afiat Gotong Royong Mega Perangi Aedes 1.0 dan One Hour Malaysia Cleanup Peringkat Kebangsaan 2023 di Dewan Rakyat Batu Caves Selangor. Program Madani Afiat ini merupakan cetusan idea Yang Berhormat sendiri dalam merakyatkan KKM dan merupakan sebahagian daripada agenda reformasi kesihatan yang disarankan dalam tonggak kedua Kertas Putih Kesihatan yang menyarankan untuk kita beralih dari fokus merawat pesakit kepada paradigma baharu iaitu daripada sick care kepada healthcare. Objektif Madani Afiat ini adalah antaranya untuk mendekati dan menyantuni masyarakat secara langsung bersama pemimpin dengan mempromosikan budaya hidup sihat sebagai langkah pencegahan penyakit dan meningkatkan kesedaran penjagaan kesihatan masyarakat dalam mencegah peningkatan penyakit tidak berjangkit iaitu non-communicable diseases NCD. Dan selain itu, program ini juga bertujuan untuk memantau dan mengumpul data dengan lebih tepat bagi membantu membentuk pelan tindakan yang lebih efektif dan efisien pada masa hadapan. Sebanyak 3 buah negeri telah terlibat dengan program ini, dimulai dengan Negeri Selangor, Negeri Kedah dan yang terkini Negeri Terengganu. Program Madani Afiat ini juga akan turut diadakan di negeri-negeri lain di masa yang akan datang. Program Malaysia Suicide Awareness Voice of Hope, MySafe. Pada 31 Julai 2023, Yang Berhormat Dr. Anisman Awang Sauni, Timbalan Menteri Kesihatan telah merasmikan program Malaysia Suicide Awareness Voice of Hope, MySafe, di Pusat Kecemerlangan Kesihatan Mental Kebangsaan, NCEFH di Cyberjaya Selangor. Program ini bertujuan untuk memberi pendedahan kepada petugas media tentang pelaporan selamat dan bertanggungjawab berkaitan tingkah laku bunuh diri. Menerusi program MySafe ini, KKM juga telah mengeluarkan satu garis panduan pelaporan media. KKM akan terus berusaha dan komited untuk mendidik dan melatih masyarakat berhubung masalah kesihatan mental, pencegahan tingkah laku bunuh diri, menghapuskan stigma terhadap tingkah laku tersebut dengan harapan agar individu yang terkesan akan mendapat bantuan dan sokongan seterusnya dapat mencegah kematian akibat bunuh diri. Sebagai sokongan kesihatan mental jarak jauh, NCEMH juga turut menyediakan perkhidmatan telekaunseling atas talian menerusi talian Help with Empathy and Love 15555 Hill yang dikendalikan oleh Pegawai Psikologi Kaunseling KKM. Talian ini beroperasi setiap hari dari jam 8 pagi sehingga 12.30 malam termasuk cuti umum. Pada 14 Julai 2023, Yang Berhormat Dr. Zaliha Mustafa, Menteri Kesihatan telah merasmikan Majlis Pelancaran Tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Morbiditi 2023, Penyakit Tidak Berjangkit dan Permintaan Jagaan Kesihatan NHMS. NHMS adalah tinjauan oleh Institut Kesihatan Umum KKM bagi mendapatkan data berkaitan kesihatan dan morbiditi penduduk. Kajian ini melibatkan kira-kira 6,000 isi rumah yang dipilih secara rawak di seluruh Malaysia. Tempoh pengumpulan data adalah selama 3 bulan bermula Julai hingga September 2023. Sebanyak 36 pasukan pengumpul data di lapangan melibatkan lebih kurang 21,000 responden. Aktiviti pengumpulan data merangkumi temubual secara bersemuka, soal selidik penilaian kendiri dan penilaian klinikal seperti antropometri, tekanan darah, glukosa dan kolesterol dalam darah.
NHMS 2023 dijangka dapat memberikan maklumat terperinci terkini tentang status kesihatan penduduk di Malaysia bagi membolehkan KKM menilai keutamaan dasar dan strategi program kesihatan dalam negara. Sekian rangkuman berita Kapsul KKM 365 bagi Julai 2023. Semoga kita bertemu lagi di masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.